Ang Premier ah. Pwede na naik Premier. Mubo-mubo ang mga. Wow, ugmaan ako no? May chance. Brian. Maupak ya kena yang. Kini ni gumah biru jeli maupak ni. Mas kau. Cuba deh. Kita angkat dengan lagi lagi. Berbuat apa tadi ya? Semua tu kau ni sih no. Betul kaya. Betul. Satu. Jepre aman. Ini tu. Oh, kau apa pelapa apa? Para atur sa pagdibi. Ibanda si